ರಾಜ್ಕುಮಾರ್ ಸಾರಿ ರಾಜ್ಕುಮಾರ್ ಅಜ್ಜಿ ರಾಜ್ಕುಮಾರ್ ಒಬ್ಬ ಭಾರತಮ್ಮ ಸರಿ ಉಂಟು ಐವತ್ತೈದು ನಮ್ಮ ಲೇಟ್ ಪಡ್ತು ಸೂಪರ್ ಬೇರೆ ಖುಷಿ ಮಲ್ಲಿಗೆ ಬರೋ ಸಂದ್ರೆ ಏನು ಖರ್ಚು ಅಂದ್ರೆ ಸೋನಿಡ್ಯೂಟ್ ಲಿವರ್ ಸೆಂಟರ್ ಫ್ರೆಶ್ ಇಲ್ಲಿ ಫ್ರಿಜ್ ಇದ್ರೆ ಮಂಗೋಡಿಲ್ಲ ಖರ್ಚಾಗಿ ಜ್ವರಪರ್ವತ್ತು ಮೇಕಪ್ ಆರ್ಟಿಸ್ಟ್ ನಮ್ದು ಉಡುಪಿ ಅದು ಪ್ರಖ್ಯಾತ ಮೇಕಪ್ ಆರ್ಟಿಸ್ಟ್ ಸುದ್ದಿ ಇನ್ಸರ್ ಬುದರ್ ಅತ್ತಿ ಮೇಕಪ್ ದಿನ
Mul muli. Bisa pak? Inca malah nama matmal pak? Matme amu gitu puni. Mereka malah naga. Mereka bayi suci sudi. Amul tip disclaimer baru tuh ya. Reels bayi Pallavi Sachin. Ah reels dah re. Mereka kan lama mat wedding malah pula. Ar mani deh per ya. Ar. Mereka pada wedding malah pula. Enak malah pula. Pura. Mani mau mat pura. Last punak punak lama pura punak ya. Wedding, apa yang ini berapa? Mehendi wedding reception. Pura, makeup mau pura. Kamu pun number baru ngumpul. Pukul nanti ke mana tali? Pukul nanti arpir. Ada berapa orang arpir? Pukul nanti kalla. Alful blog jeli ni pura. Ati. Ati. Mere, iPhone book mandir ke? Iri na, orang gadi mandir pura. Pura book book mandir na. Gadi tu iklan dah mandir. Kudu muda kelih pura iPhone. Ati. Kudu muda kelih pura iPhone buih tu. Ada. Orang gambar bal pergi, enjoy bal pergi. Ini na Belman dah galangi orang dah. Balman ni. Belman dah galangi orang. Yang aku, aku costly na, yang aku tu ni matra. Gift wedding. Darshan brand. Ini tu apa ni? Mandi berapa itu ni? Oh Dubai pun ada. Oh oh setra. Ir marai lo, aina aku kan kan terus ni, janji betul na. Letton jail sana. Kunci itu malah dah gigi. Itu letton ni jail sana. Ini yang kalau flat itu malah lontu malah. Ini gotai jah. Bill ni kalau dah encah. Ini jenah rumah malu. Ini jenah kalau nette nado tu. Kasih ikut pantai lah. Aida. Aida, kau dah tahu. Aida malah bateri. Ini nette nette atau? Nette atau dah. Aida. Ini next nama tent buat rete nampak. Aida, ad jenji bateri apa ni? Jenji bateri. Anak kulle gear itu. Dengan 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 dia apa? Apa jenah? Enak itu. Ah, andi. Ini beri di betul mana? Apa dengan? Dengan dia kulle apa ni? Sale mana? Aduh, atun orang tekan ni, muzi nak atun tu ye. Kan itu muzi kan? Nain itu, nain tu deal pun, deal pun deal pun dia atun tu tu. Iru, anjir apa cie? Belajar tu orang. Abi. Aduh, sudah ya ramai. Sudah pernah nak? Tuleh, kata. Mrs. Levin pin, sudah pernah Levin pin. High image. Bukan, bukan flat book mal deh. Anja. Dia tu purchase ke direct. Aku kali foto shoot. Pandai, apa tu jodoh? Mulai nikel shoot mal boleh. Mulai nikel lah, betul shoot. Mereka nak buat itu nak, mereka dah nak buat itu nak, nombor baru nampun tu, Instagram ID nampun tu, ira tu mal merpal pujur. Yang next sari dropping kalau tanda dulu. Ah, sari dropping. Sari mana? Dep, ati dep peraga ina. Ini dah buat dep tu mana? Faham. Merapa sih? Oh, merapa? Oh, sari tu nampun ira boleh tak? Ati ira sate mal ni. Sakai ni, sakai ni lagi, sakai lagi. Eh, yang lain pasal tu please. Yang lain apa? Yang aku beri siri baru ni je, aku tu hijau, dah lah. Hijau, deh benda, yang aku beri deh benda, ikut masuk open lah. Benda? Benda, yang boys mana tu sari dropping mal berat. Anja. Demand jas. Mereka cuci kotor, mereka selesai dengan patu bersih sebodoh. Panu tu, sari jandu. Je, marilah. Abah tinggal berde. Sila. Nana buat di lebol, hati. Bunda buat yang ribut. Kita. Kali. Under armor, under sari wrapping. Bunda sahaja gift kau ni. Strong land. Hati. Lebar sari ni, khusyuk kau ni. Allah, parah ke bandar? Dah an lah. Ia ni, gadi marah balik tinggi. Ia sahaja ke bandar ini. Pantai, itu mereka buat orang. Pura nikel buat orang. Ini nikel buat orang. Bukan ini, nikel sah. Ikan parang yang ada. Parang yang ada, ada. Itu ikan. Dosa mana? Alam itu siapa? Kita alam itu. Ikan marilah. Kita tuh puji. Ini samai puno itu. Abi, ini parang yang ada. Parang yang mandi itu. Abu buat lagi, kau lagi. Kita, yang mana jemput dia? Ini jaga. Oh, mas duran mana? Kau pernah? Kita. Kita UP. MP pura, MP. Ia MP ni. Tiga lah. Abu bodoh ni puji. Tengok, pula mana? Marilah. Abu enggal. Dayu pura parang yang ada. Yang alam itu. Abu Korea ni. Situ lagi ni, situ lagi ni. Situ mana sih ni? MP pura ni tu. Betul. Deh, mana ni kau liver apa poti nanti? Nana tal deh liver aku, mana? Oh, ini right, ini white pada kusam. Ready. Orang kejam, ini, awi, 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 Saya itu orang tu sangat betul. Cepat, deh, mana? Boleh. Husband paling jauh. Perfect husband. Ingin husband dari yang mana? Dan dia ambil play. Apa ni le? Video ni tu. Ah, video lagi ada kerja siapa? Ini rasa lalu macam mana? Adi. Ini nak kerja siapa? Ingin husband dari lagu ada na? Dia ambil play. Please. Number berapa?
அரே இது ஃப்ரீ இல்ல எங்க இல்ல ஃப்ரீ இல்ல 3 2 1 கோ இது இது அப்பா அப்பா அது பா பொசுதி பண்ணே அது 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 அந்த ரிமோட் ஓட் மாரு Setan apa pasat saman dengan kamera? Terus, pasat saman yang tinggi. Pasat jiwa yang tinggi. Pura pasat ni. Press liver yang tinggi. Pasat liver. Pasat t-shirt. Pasat jiwa. Pasat kamera. Kamera. Budi dia berapa? Barat tu. Cepat. Budi dia berapa? Bodoh itu bodoh? Cetera? Enggak cendek. Ina kipu dunjuk puna cetera? Kipu dunjuk puna? Kudu kudu nyundu, tahu nda? Biar lah, ini kipu tadi kan ada emal tadi. Olah baru dupu. Hospital di kira dia, jadi terus. Hospital di jadi dulu kita kuat. Mereka morning mudah berada, shoot mudah. Mereka, mereka makeup pun, purik lah. Purik. Ila apa pura, bunda, mana? Dah subscribe nak komen letter nami. Yang pop paling ni, buat lagi. Ah. Saya nak cerita garis. Siapa tu ter? Driver lah. Free tu nama lelaki. Nengal wedding kalau tu nipu le. Sorry driver, kalau tu nol. Ah. Aduh, kan sorry. Apa kata? Aduh, apa kata? Driver dia marah. Irbis juga, driver dia marah. Apa kata? Aduh, auto just siapa nanti? Apa yang driver? Sorry, tapi apa driver? Ati aku last ke ni. Aku lagi jalan bodoh. Atau? Ada, tenang. Mereka apa sahaja, bodoh. Yang kalah di bulan, kita berpuja. Pernah kita government job untuk driver apa sahaja ni? Partem lah. Ia tu sama lirik partem. Cala kerbaik kita. Abah cerita bodoh, akan nampak tak cerita soli? Garis ciri ni, betul soli bodoh. Lepas ini dia pakai ni, kuli. Apa sahaja, bodoh. Apa sahaja. Apa sahaja. Pun berpun. Boleh. Saja, saja. Ada. Kita arrange marriage lah, love marriage. Mana ira, aru udah terang mungkin terang nunggu. Ya, nado ini udah tak. Negeri. Anda luar dekun. Yes, ini dia. Pas solo, solo, solo. Yes. Cepat. Ini mana mana ni, exact. Ini dumbo enak ni. Jadi apa nak ni kita ini awak. Barang barang kita ni kita ni. Kerja cerai. Just light bayi jinal lah. Light bayi ji, baru nundu. Ada liver pati nak light la baru nundu. Mere model model mana tu? Egalah ganter ada nundu. Cerai light bayi jinal lah. Pasal light tu. Egalah jawan yang bayi ji. Asal tu pun elsa korang model light berpuji. Mana balik? Ini ini tahu ini tak kodi ke Sudip Shetty. Nek elsa apa nama Nandu Sarvan ter. Ini sedikit melekat orang kita. Thank you sedikit. Ada deal boleh. Yang mana kali marah? Yang mana kali marah betul tu? Yang mana kali marah betul tu? Inklusi ni, ini anda lah mana ni? Room number, flat number. Yang ni. Kursi itu. Ati, yang ni kahdi ata. Atas loan loan apa loan itu? Kamera tu. Oh, ini mana? Loan apa tu tu? Yang kita loan dikujat tu. Yang mana loan itu? Ini loan apa loan itu? Ata. Ande. Aku loan yang ni. ये फादर मतमें यार फादर मत तेरे कल्ला बले फादर फादर आज मतमें यार बारी कुछ एंड्री बले अति यहाँ पर मतमें ने फादर है पिनी से ये जन माँ फादर है तुम्हारे पिनी अच्छा अच्छा मैरिड लेफ्ट इंचा जॉली मैरिड लेफ्ट जॉली जॉली निकल गए इंचा नंचे बसता तो है ब्रो फादर जेसन Aku itu father mana pura lagi kau tu ni? Aku ni PM kita start. Nombor jana, alah betul dah. Enau, erau? Triple S. Aku dek. Suruh lihat sukuran desa mana? Ini lagi sukuran. Mana tu le? Atu tu. Aku dek. Start le pura gula. Aku dek. Suruh lihat sukuran desa mana? Triple S. Sama dengan. Sama dengan. Mana le? Mana tengok bete? Matmek. Amar pe, macam mana? All the best. Tega, bayar. Tega, bayar. Father, nak mana? Thanks. Berapa? Thank you lah.
Rapata. Oh. Huh? That's it, right? That's it. So, we have to go to the tickets. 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 We have to go Kerala bodun da apun. Ini Kerala second tu na cari itu na. Masa jalan itu cool weather. Anjali itu apun. Anjali ini. Anjali ini. Ini time mana bandmen anjali Kerala best. Okay. Dah lah. Ini review malu beri. Traveling ni. Traveling video ni. Ini lah traveling mana I'm going to go to the balloon. So, nama Boni Maldi mere first ke, Sachin ini thanks master, for edit board. Anak nama Boni Maldi Tiket tu Boni Maldi. Anjala nama Chetan la tiket sundu, Dream Images ke message mal play. New Chetan. Fresh. Ale. Boni, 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 Bo